Pendong. Pendong. Tuk rula. Ada nak kena. Ya kering kubu nak nak bergulung. Tuh tidak macam ulas sawah. Ulas sawah lain kan dengan mitra. Okey. Ini mengepis. Kalau awak nak kepik ular, mestilah kepik dekat bahagian pergelangan kepala. Betul-betul dekat pergelangan kepala. Okey. Saya lepas kali ini. Saya lepas. Andai kata kita terlebih kepit macam ni, boleh tak awak ambil kepala ular? Sebab apa tak boleh? Bila-bila awak kepit lebih daripada pergelangan leher dia, pergelangan kepala dia, kepala dia melilau macam ni, jangan sesekali pergi ambil. Bila-bila masa dia boleh sambar awak punya tangan. Okay? So, nak lepas balik ke tak? Nak lepas balik ke tak? Payah. Okey, kalau tak ada hook, pakailah apa-apa benda yang ada, kayu ke apa, tekan kepala. Kedudukan mestilah tegak. Okey, tekan kepala baru boleh pergi ambil kepala dia ataupun kayu.